Pada 5 Mei 2016, helikopter jenis AS-350RPC-6828 dinaiki orang kenamaan berlepas dari Stadium Sepauh Betong ke Kuching pada jam 4.12 petang. Mereka yang dalam penerbangan ialah Timbalan Menteri Kementerian Perusahaan, Perladangan dan Komuniti, Datuk Noria Kasnun dan suaminya Asmuni Abdullah. Turut serta Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Dr. Sundaran Anamaleh, Ahli Parlimen Kuala Kangsa Datuk Wan Muhammad Khairil Anwar Wan Ahmad, Pengawal Peribadi Noria Ahmad Sobri Harun dan Juruterbang Kapten Rudolf Rex Ragas. Pada jam 4.32 petang, helikopter berkenaan terputus hubungan dengan Menara Kawalan Jabatan Penerbangan Awam DCA. 9.30 malam, bilik gerakan operasi bomba diaktifkan sepenuhnya. Anggota Balai Bomba dan Penyelamat Simunjan kemudiannya tiba di daerah Sebuyau untuk membuat pemantauan dan melaporkan orang awam tidak melihat kelibat helikopter di kawasan berkenaan. Pada jam 10.15 malam, PGO Sarawak menghubungi Menara Kawalan DCA dan dimaklumkan bahawa maklumat yang menyatakan bahawa helikopter berkenaan mendarat cemas di Sri Aman adalah tidak benar. 11.30 malam, mesyuarat penyelarasan operasi mencari dan menyelamat SAR antara agensi diadakan di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Kuching. 6 Mei 2016, pada jam 12.15 malam, mesyuarat penyelarasan SAR udara antara agensi diadakan di DCA. Ketua Zon 3 seterusnya melaporkan pada jam 1.18 pagi berdasarkan maklumat orang awam yang terlihat kerlipan lampu dipercayai helikopter berkenaan di Sungai Batang Lupar di seberang Kampung Skait Lingga. Anggota bersama sebuah bot dan sebuah ambulans EMRS digerakkan ke lokasi. Pada jam 6 pagi, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Kuching menggerakkan 3 aset bagi menjalankan operasi pencarian helikopter dengan 2 bot maritim memulakan SAR. 8 pagi, pasukan bomba dan penyelaman menggerakkan 3 bot untuk operasi mencari helikopter itu di sepanjang Sungai Batang Lupar hingga Lingga dalam jarak pencarian sejauh 10 km. Bomba kemudiannya menemui serpihan yang dipercayai milik pesawat termasuk dinding, kerusi dan kipas helikopter ditemui di Sungai Batang Lupar pada jam 9.30 pagi. 12.30 hari, mangsa pertama wanita ditemui tidak jauh dari lokasi serpihan ditemui di Sungai Batang Lupar berhampiran Pulau Sudoku. Mayat pertama itu tiba di jeti feri Trisul Sebuyau pada jam 1.04 petang. Kawasan pencarian seterusnya dikecilkan dari Kampung Sungai Merah Sebuyau hingga ke Lingga bermula jam 3 petang. Mayat pertama itu kemudiannya diterbangkan dari kawasan tragedi di Sebuyau ke Ibu Pejabat Polis Kontinjen Sarawak sebelum dibawa ke Hospital Umum Sarawak untuk bedah siasat. Setiausaha Sulit Timbalan Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi Abidin Supardi kemudiannya mengesahkan mayat pertama nahas helikopter yang dijumpai adalah Datuk Noria Kasnun. Jenazah Allahyarham Noria diterbangkan ke Pangkalan Tentera Udara Subang selepas disembahyangkan di Surau Al-Jahirah, TUDM Kuching pada jam 9.15 malam. Pesawat itu selamat tiba di Pangkalan Tentera Udara Diraja Malaysia Subang jam 11.32 malam. Jenazah kemudian dibawa ke Masjid Ar-Rahmah Batu 12, Sungai Burung, Tanjung Karang dan disambut ahli keluarga dan orang ramai untuk disembahyangkan sebelum dikebumikan. Jenazah Timbalan Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi Allahyarham Datuk Noria Kasnun kemudiannya selamat dikebumikan
di Tanah Perkuburan Islam Batu 12, Sungai Burung, jam 2 pagi, 7 Mei 2016. Jenazah Timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Allahyarham Datuk Noriah Kasnun selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Batu 12 Sungai Burung, Tanjung Karang, jam 2 pagi. Majlis pengebumian ini telah dihadiri kira-kira 1,000 penduduk kampung yang tidak mahu ketinggalan untuk memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham. Dan Allahyarham Datuk Noriah meninggal dunia akibat kemalangan helikopter selepas terhempas dalam perjalanan dari Betung ke Kuching, Sarawak baru-baru ini. Dan Allahyarham meninggalkan anak, 4 orang anak, iaitu 2 lelaki dan juga 2 perempuan, termasuk seorang anak angkat lelaki berusia 3 tahun. Semoga roh Allahyarham dicuciri rahmat dan diucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham Datuk Noriah Kasnun. Mazizul Dani, Metro TV.